Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Amrillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansara ala nahjihi wa ihtada bihadihi Wa bi sunnati Amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Al-Fadir, tuan-tuan uh, imam, pengarah pusat Islam Dan semua pencinta ilmu di alam maya dan juga di alam nyata Alhamdulillah pada hari ini kita teruskan bacaan kitab kita Nama dia Tenang Dengan Ujian Kitab kita ni nama dia Tenang Dengan Ujian Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita ketenangan Kita diuji di dengan susah kita sabar Diuji dengan senang kita syukur ha, Mana kita ni kena duduk atas dua kaedah Sabar dengan syukur Lari daripada hak ni Kita akan terpesong lari pada dandasan dia Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian Hari ini 24 hari bulan 9, 23 7 hari bulan Rabiul Awal sebab 445. Tajuk yang kita akan bincangkan ialah yang ada kita ni bab yang keenam. Bab yang keenam muka surat 63. Muka surat 63. Tajuk dia fitnah, ujian melalui harta, keluarga, masyarakat dan pangkat kedudukan. Jadi kita ada dua benda. Allah Ta'ala uji kita ni banyak lorong Lorong uji itu banyak Sama ada dia mari ikut harta Ataupun melalui keluarga kita Ataupun melalui masyarakat Halangan-halangan kita nak beribadat ni banyak Atau melalui kedudukan dan pangkat Jadi insyaAllah dalam siri yang lepas kita telah bincang tajuk-tajuk Tajuk yang lepas Maksud kalimah fitnah Dan ujian dalam Quran Dan juga dalam sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jadi sambung yang kita dalam bak ni Bak yang ke ni Kita nak tengok apakah itu ujian Baru ni kita memahami makna ujian Sekarang kita mau tengok apakah itu ujian Mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita dalam semua keadaan, waktu kita diuji dengan senang atau diuji dengan susah. Kata orang, uji susah kita sabar, uji senang belum tentu kita boleh bersyukur dengan yang sepatutnya. muka surat 63 ni kita ni. Kita tenang dengan ujian. Tidak kita lah dia panggil nota ni, nota perbincangan. Fitnah adalah satu ujian dugaan dan cubaan yang didatangkan oleh Allah Azza wa Jalla terhadap hamba-Nya. Mana kita ni bila kita beriman jangan kata kita tidak diuji. Ada Alif lam mim ahasibannasu an yutraku an yaqulu amanna wa la yuftanu. Adakah manusia menyangka mereka tidak diuji? La. Wa laqad min qabli. Allah Taala aku dah uji banyak dah orang-orang yang terdahulu. Allah nak tengok siapa di kalangan kita yang sabar Siapa di kalangan kita yang mantap kedudukannya? Kita kata Allah masabbitna alal haq. Ya Allah mantapkan kehidupan kita di atas jalan yang benar. Maka dari kalangan sesiapa yang saja Allah Taala uji siapa saja yang dikehendakinya dan menjauhkannya daripada siapa yang dikehendakinya tiada siapa yang mampu menolak ketetapan Allah dan tidak ada siapa yang boleh mempertikai af'alullah Tuhan buat apa la yu'salu amma yaf'alu wa hum yu'salu Kita tak boleh tanya kenapa Allah buat begini Kita akan dipersoalkan oleh Allah azza wajalla kita akan ditanya jadi kalau kita kata kita nak tanya Tuhan tidak boleh Jadi kita kena cari hikmah di sebalik semua perkara yang berlaku kita kena cari hikmah kenapa Allah buat begini kenapa Allah buat begini. Fitnah ini terbahagi kepada dua mengikut asal dan sumbernya kita tengok fitnah tu mari daripada daripada dua jalan dua dimensi yang pertama ujian yang datang daripada Allah Allah Taala uji kita tak ada apa-apa mari pakat tiba-tiba je datang kerana sebab dan hikmah yang hanya diketahui oleh Allah Allah Taala tahu dia nak uji kita sebab sebab apa kita belajar adalah sudut hikmah seperti sebahagian daripada musibah Dan bala bencana yang menimpa seorang hamba Sama ada dia seorang yang baik Kita ngaji bahasa Arab Orang baik nama dia Soleh Orang tak baik nama dia Toleh Tukar Sod jadi To Sod kita ambah halih tadi. dia Jadi Toleh Soleh orang baik Toleh orang tak baik Jangan buh nama anak kita Toleh tak. Ha, kata hak ni soleh Muhammad soleh Hadit dia Muhammad toleh. Jangan. Dia pergi dia pergi mana lain tu? Toleh mana lain? Soleh ah itu hak Jadi sama ada kita orang soleh ataupun orang tu orang yang tidak soleh, kita tak kata kita tidak soleh. Kenapa? Ini kita cari hikmat. Kenapa orang baik-baik diuji oleh Allah Azza Wajalla? Patut orang baik ni tak payah ujilah. Dia orang baik. Nuh, diuji orang orang tak baik ni biar dia taubat. Tapi kenapa Allah dia ambil semua Yang baik, yang tak baik Yang soleh dengan yang toleh Dua-dua sekali kenapa Orang yang soleh Diuji Mungkin kerana Allah Ta'ala ingin Mengangkat darjahnya Dan menambah pahala kebaikannya Sebab itulah kita ni Kalau orang orang kena uji Rumah dia dicuri kah, Kena rompok ke berlaku kebakaran ke apa saja wal iaz jangan mudah kita nak kata ai dia ni buat rumah dengan duit riba berkali ni ataupun duit hak tak betul ni tipu orang sedangkan kita tak tahu pun kita tahu dia baik tapi tiba-tiba rumah dia kena musibah jangan tuduh sebab boleh jadi Allah nak angkat darjat dia dengan sebab ujian tersebut kita kena bersyakat dia panggil berfikiran positif jangan berfikiran primitif jadi ada setengah ahli motivasi ni Dia suka benar melontarkan tuduhan kepada orang Ah Dia kata orang yang kena musibah tu Mohasabahlah diri Boleh jadi harta yang awak buat, -buat ni harta tak betul Kita telah membuka ruang pintu kepada orang berburuk sangka kepada saudara se-Islam kita Tidak baik Jangan buka pintu buruk sangka kepada orang Jangan Punuh kita lagi tupangan Adapun orang yang tidak baik boleh jadi Allah Ta'ala ingin mensucikan dirinya Dan membersihkan dosa-dosa dia Kalau orang tak baik boleh jadi Bila dia kena ujian Dia sedar Allah Astaghfirullah Atub ilai kaya Allah Aku bertawabat kepada mi Allah Aku dulu lara Aku dulu macam ni macam ni Dengan sebab diuji Dia sedar Dia insaf Ramai juga lagu tu Sebagaimana sebenarnya Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidah Fatimah Inna min ashaddin nasi bala'a al-anbiya Summa alladina yalunahum Sesungguhnya orang yang paling kuat ditimpa ujian ialah para nabi Para nabi ujian kuat Sama ada ujian pada tubuh dia sendiri Fizikal dia, sakitnya dengan macam-macam Susahnya Atau ujian yang datang dari luar Dari musuh-musuh dia Jadi semua itu ada ujian Kemudian mereka yang seumpamanya Lepas pada Nabi, para pendakwah akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Hadis ini riwayat Imam Ahmad. Ujian-ujian ini sama ada melalui pembunuhan, ada Nabi yang dibunuh, pendakwah yang dibunuh, penyeksaan, kefakiran, pemenjaraan, berapa ramai pendakwah dalam penjara. Kalau kita nak kata orang dalam penjara, orang, orang kena penjara, semuanya tidak baik, payah juga Terutama sekali penjara yang terlibat dengan pendakwah. Jangan suka sekali kita tuduh dia ni orang teroris ke dia apa. Jangan. Ramai pendakwah-pendakwah yang dipenjara dengan sebab pemerintah zalim. Bukan kerana dia jahat. Orang yang terawal, ulama umat ini yang paling besar. Kalau kita buat contoh sekarang, mungkin kita salah faham. Kita ambil zaman dulu. Siapa dia tak kena penjara? Imam Ahmad penjara dipukul dalam penjara sehingga akan ahli sejarah mengatakan lau duribal lamat kalau gajah dipukul seperti itu mati gajah Imam Ahmad Allah Taala beri pada sahabat sabar dia boleh bertahan cuma dia berdoa kepada Allah Subhanahu taala ya Allah walaupun aku diseksa dipukul jangan terdedah aurat jaga aurat dia sampai seluar dia tidak tidak tercabut walaupun berdarah habis tapi tak cabut nak kata siapa lagi Imam Syafi'i masuk penjara. Kalau kita cerita imam yang yang kemudian ni jadi timbul masalah. Hmm, wah jadi ini penyakit dan seumpamanya. Mungkin ke atas dirinya sendiri sama ada orang tu kena kena musibah ataupun isteri ya. Eh kita ni kalau kalau lah pasangnya kita sakit, sebelah kaki dah hilang kita ni. Nah, saya tak, raya tak nak gimana dah, isteri sakit. Ataupun isteri projek tak nak gimana dah kita cik, suami sakit Kena beta tahu-tahu koma, macam-macam ujian nasallullahal afwa wal afiyah kita minta Allah selamatkan kita daripada segala penyakit-penyakit yang susah, yang panjang, yang kronik. Ataupun anak-anak diuji. Itu dia panggil kategori yang pertama ujian melalui musibah yang Allah Taala timpakan ke atas seorang hamba. Kategori yang kedua ujian yang terjadi kerana manusia sendiri. Dia sendiri cari pasal Seperti perlakuan maksiat Dulu dia ni baik Lepas tu dia buat maksiat jadi sakit Kena HIV ke Lama dulu orang panggil siplis ha. Nah, Lalu ni tak ada dah kali penyakit siplis Kan ada lagi doktor Tapi spesifik dia lah HIV dia panggil sekarang dengan sebab dosa, dengan sebab pelanggaran syariat, dan perbuatan-perbuatan lain yang tidak baik dan tercela maka dia diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Dari sudut jenis fitnah dan keseriusannya yang tadi kita kata ujian tu orang okay, baik tak ada apa-apa tiba-tiba diuji ataupun dia sendiri jahat dia mencari-cari pasal cari nyakit maka dia diuji. Itu dua kategori. Kemudian mari kategori lain pula. Dari sudut fitnah dan keseriusannya ia terbagi perdua bahagian berikut. Sama ada besar atau kecil. Nah, maknanya ada kalau ujian tu simple je kecil ya. Kata orang padangnya panado ya, contoh Contohnya Ada yang serius pasal kena masuk hospital berkali-kali. Dia panggil apa ni yang orang kena tu, kemo, orang kena pergi panah, eh, sakit macam tu. Ataupun khas, ataupun umum. Mana khas dia seorang yang kena ataupun satu keluarga kena jadi masyarakat kena ada pun ujian yang kecil yang khas seperti ujian seorang lelaki dalam harta dia maknanya individu ni yang kena orang lain tak nyakit rusak hak dia ya tapi kalau hak umum satu contohnya satu kampung dilanda oleh banjir tenggelam habis rumah kita berlaku kebakaran atau kebun kebun apa ni kita semuanya dimakan oleh ulat itu secara umum Kali khas makna individu Ataupun istrinya sakit Anak-anaknya, jirannya, kaum kerabatnya Atau orang yang dengki kepadanya Ada kalanya sebab terjadi ujian khas ini Kerana faktor kesusahan Atau terlalu mewah Fakir Sesok sangat Ataupun terlalu kaya Kita dua yang masalah kita Fakir pun bukan satu jenis Allah Ta'ala sebut dalam Quran Dalam kisah kisah Khidir Nak nak rusakkan perahu tu Dia kata As apa As-safina tu lima sakit Perahu-perahu ni kepunya orang miskin Dia kata miskin Lebih tinggi darjat daripada fakir Fakir ni Rendah lagi Tak cukup makan sungguh Istilah hari ni Masa jenis main B ni B40 ke B40 ni B60 ada. Jadi dia main BB ni hak itulah. Fakir dengan miskin. Dia beza. Dalam Quran apa ada perbezaan? Atau sehat atau sakit, kuat atau lemah dan sebagainya itu kategori ujian. Fitnah yang menimpa seorang kerana sebab-sebab ini amat banyak. Tidak mungkin untuk menghitung dan mengira kesemuanya secara terperinci. Panjanglah kalau kita nak senara. Senara penyakit pun banyak. Apalagi senara lain, tetapi adalah mungkin untuk diberi perhatian dan menyebut beberapa isu yang biasa tersebar dan besar mudaratnya untuk dijadikan asas panduan. Mana kita ambil contoh-contoh untuk dijadikan panduan. Allah Subhanahu wa taala telah menerangkan bahawa harta dan anak-anak itu adalah ujian dan fitnah. Kita tak segi jauh lah. Harta kita, keluarga kita, ujian Fitnah Berbeza keadaannya dan kadar bahayanya Ada sikit, ada besar Al-Quran juga telah menyebut permusuhan dan perseteruan Antara pasangan suami isteri Sahabat handai, rakan kongsi Sama ada laki-laki atau wanita Sebagaimana firman Allah Ta'ala Wa'lamu annama amwalukum wa'auladukum fitnah وأن الله عنده أجر عظيم dan ketahuilah bahawa hartamu dan anak cucumu itu hanyalah sebagai cubaan ujian, fitnah dan sesungguhnya di sisi Allah lah pahala yang besar surah al-anfal ayat 28. Maknanya ujian itu mari. Dan dan firman Allah Taala ini dari sudut dunia dari sudut uh, apa ni harta benda dan keluarga ayat lain lebih detail ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum fahzaruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inallaha ghafurur rahim kamu dia sambung balik inna ma amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim wahai orang-orang mukmin kita orang beriman, kita kena celik mata. Sesungguhnya antara isteri-isterimu. Hari ni kita kurang sikit. Sebab tak ada isteri-isteri, pakai -isteri, isteri isterimu seorang. Nah, itulah ada orang falsafah dia kata, di sebalik laki-laki yang hebat, mesti ada perempuan yang hebat. Dia kata kalau seorang pun hebat, dah, kalau pak lagi kuat, dah lagi hebat. Dia, waktu dia buat lah, beraninya. Tapi dalam ujian kita ni oleh kerana seorang yang ada Jadi ujian tidak banyak sangat Kalau ada pak, air macam-macam Siapa ada orang yang gurau Dia kata kalau nak duduk di masjid nak, nak, nak banyak duduk di masjid Kawin lebih pada ramah Kalau kawin ramah Asyik duduk masjid dia Balik orang ni kena marah Hak tu kena marah Kalau tak pandah Kalau pandah bijak pula Dan anak-anakmu Ada yang menjadi musuh bagimu Bukan semua Bukan kata isteri kat jadi musuh kita dah. Ada isteri yang salihah Hafizah Allah isteri yang baik ada anak-anak yang baik yang juru kita kata Allah yahfazhum Allah Taala jaga mereka nah, jangan kata semua dah tak. tak ada dan jika kamu maka berhati-hatilah kamu terhadap mereka mana didik moleklah kalau kita nak anak kita juru daripada kecil lagi kita asuh kita didik kita tarbiah dan jika kamu memaafkan dan tidak memarahi serta mengampuni mereka Maka sungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi anak-anak kita buat salah, kita maafkanlah. Jangan jadi dia sebagai musuh. Ni setengah orang ni dia pukul anak. Eh. Macam anak dia komunis nybuatnya. Nyekatok nyepukul lebih-lebih. Dia Allah apa ni? Dalam syariat Islam dibenarkan rotan anak ni untuk didik. Rotan bukan untuk membunuh. Dalam hadis Nabi, Nabi sebenar. Nabi benarkan isteri yang ke boleh suami dia pukul tapi ghayra mubarrah. Pukulan yang tidak mencederakan. Ha sikit lah. Orang panggil nak ambil ambil rasa je kata. Ambil rasa. Dan ni, ni memel, memel memel setengah ibu bapa ni hok. Orang panggil tu minyak ni tak khabar ingat. Eh dia pukul anak dia lebih dahsyat. Kita kata itu tidak. Ini ada timbul dalam video sehari dua ni. Penderaan, mendera anak sendiri. Eh macam-macam manusia ni Kucing pun saya kan orang oh, tak saya ni pelik Maka di sini Allah kata kalau kamu maafkan kesalahan anak-anak Mana kita betul lah Jangan semua anak, -anak buat salah kita maaf lah Kena tegur Didik Nasihat Ajar molek Jadi barulah Allah Ta'ala tu maha penyayang Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu hanyalah cubaan bagimu Dan di sisi Allah pahala yang besar jadi kita ada pahala yang besar Jadi Alhamdulillah Dalam nota kita ni Dalam buku kita ni Kita ada 8 contoh 8 contoh Ujian dalam sudut ini 8 contoh Kalau sempat kita tambah lagi sampai 10 InsyaAllah Tengok masa lah Yang pertama Mereka Keluarga kita Harta benda kita Pangkat kedudukan Boleh menjadi penghalang Daripada menja pergi berjuang bersedekah dan berhijrah dan lain-lain lagi jalan kebajikan. Mungkin inilah sebab turunnya firman Allah Taala di atas tadi iaitu surah At-Taghabun ayat 14 dengan 15 yang kita baca tadi. Sebagaimana diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, ayat ini diturunkan di Madinah berkenaan seorang sahabat nama dia Auf bin Malik radhiyallahu anhu al-Asja'i radhiyallahu anhu. Beliau telah pergi mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa isteri dan anak-anaknya tidak menghiraukannya. Ha, ahnya. Anak dia tak tak peduli dia. Maka ayat ini pun diturunkan. Ada di kalangan anak kamu, isteri kamu ujian pada kamu. Di lain pula mengisahkan Auf ini mempunyai isteri, anak-anak dan keluarga yang ramai. Ramai dia punya family dia besar. Keluarga besar kata orang sekarang. Apabila beliau mahu keluar berperang, mereka semua menangis dan memujuk. Supaya jangan pergi. Abah, Walid, Daddy, Baba, jangan pergi. Kalau pergi mati tak, jatih kita. Isteri sendiri kata, janda dalam hamba. Ha, aku nak agak. ha, lemah yang nak pergi jual lagu ni. Nah. Beliau pun berlembut hati, tak jadi pergi. ini ujian. Nak pergi berjihad, nak pergi berdakwah, nak pergi macam-macam kerja-kerja kebajikan ni tak boleh nak pergi sebab di, di kafe ni keluarga kita halang Al-Syeikh Ibnu Al-Arabi Al-Maliki tuan-tuan nah, kalau baca Ibnu Al-Arabi ada alik lam ini faqih ulama hadis ulama fiqah salah seorang daripada ulama yang muktabar kalau Ibnu tak ada alik lam Ibn Arabi Syekh Al-Akbar itu ulama sufi yang pandangannya sangat kontroversi dia pergi kepada wahdatul wujud macam-macam dia punya pandangan Ibnul Arabi rahimahullah mengatakan ayat ini merupakan menunjukkan salah satu jenis permusuhan maknanya musuh tu banyak jenis yang bukan bermaksud musuh yang berseteru pada hakikat musuh tapi bukan seteru dia ada beza kita ada musuh tapi ada seteru itu tak lah tak tetapi perbuatan sifat istri dan atau anak-anak itu telah menjadi seolah olah seorang musuh kerana tiada perbuatan atau sikap yang lebih buruk daripada menghalang seorang hamba daripada melakukan ketaatan kepada Allah azza wajalla. Kita nak taat, orang okay, halang. Berat ni masalah kita. Para nabi dan pengikut pengikut mereka sangat takut pada fitnah yang terbabit ahli keluarga yang terdekat. Sebagai contoh Apabila kekasih Allah Khalilullah Ibrahim AS Datang ziarah anak dia Ismail Ibrahim ni dia duduk di Syam Di Palestin. Dia tinggal anak dia Ismail Mekah Dia datanglah beberapa kali ziarah Tiba-tiba Ismail dah kahwin Dia datang Ayuh dia mari Bila mari Ismail tak ada di rumah Isteri dia ada Baginda lalu mendapati menantunya itu seorang yang mementingkan kebendaan materialistik dan tidak ada sifat bersyukur dan qanaah memadai apa yang ada. Dia tanya, suami mana? Ismail. Dia kata pergi cari berburu. Macam mana hidup awak ini? Susah. Ha, jadi dia memburukkan suami dia dengan orang yang dia tak kenal pun. Dia tak tahu siapa dia Ibrahim. Patutnya orang tua mari bagilah minum air ke bagi. Iyalah apa yang kita ada tak layak. Ibrahim pun tengok ni bukan menantu lagu ni ni hantu ni tak perangai tak ju Ibrahim pesan dia kata kalau Ismail balik suruh dia tukar pintu ni pintu ni tak elok dia pun balik dia balik ke balik ke, ke Palestin katanya Ibrahim ni dia naik burak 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 Nabi kita Isra Merah tu dia naik burak dia, jet dia tu jet peribadi dia Cepatlah dia pergi. Ah, uh, bila Ismail balik, dia kata ada orang ada orang mari, ada orang tua pak cik. Kau bagi apa dia? Aku cerita, ha kita susah hidup. Ha. Kemudian dia dia pesan apa? Dia kata tukar pintu ni. Pintu ni tak elok. Oh, itu ayah aku. Pintu tu awak. Kenapa mu tak layan orang tua mari? Itu ini lah cerita panjang. Permusuhan ini bukan hanya terhad pada isteri dan anak-anak Tapi mungkin juga Permusuhan daripada pihak suami kepada isteri dan anak-anak Ramai juga isteri mengadu hal Suami mulut leza tak baik Allah Hak ni bala bala Suami tak ada kerja, isteri ada kerja, kerja besar. Tapi mulut jahat. Dia kata isteri dia stupid lah, macam-macam bodoh. Mana eh, hey pelik lah nah, kalau dia orang besar isteri ni budak kampung sekarang ni jadi orang besar jadi mak datang hebat-hebat barang bergayut boleh tahan ni dia, dia menumpang ketua kawan tu tapi mulut lebih, lancang lebih daripada apa ini ini ujian kepada isteri siapa mereka ada tanya dia kata boleh dia minta cerai suami macam ni saya kata berapa orang anak dia kata enam dah kita kata boleh musabah ni orang anak ni siapa lah ni baru nak cerai macam-macam uh, orang perempuan ni pun kalau tak tahan pergi jawab saya Kalau tanya kita, kita tak akan suruh bercerai Pergi pejabat agama, kaunseling dulu macam-macam Banyak lagi lah jalan-jalan yang kebaikan itu Mana suami juga Ada kalanya menjadi musuh pada isteri dan anak-anak Bahkan fitnah yang lebih besar dan dahsyat Kerana dia yang berkuasa terhadap mereka Dia kena pada anak-anak Fitnah daripada keluarga ini ada beberapa peringkat Ada kalanya sehingga membawa kepada kekufuran Atau sumpah maunya ha, Ini yang paling besar sekali fitnah dengan sebab sayang ke anak siapa jadi kufur mak ayah jadi jadi fasik jadi tak baik dengan sebab anak-anak di antaranya firman Allah taala tentang budak yang dibunuh oleh Khidir dalam pengembaraan dia dengan Nabi Musa alaihi salam Allah kata apa? Wa ammal ghulam <Suluh> fa kana abawahu mu'minain فخشينا أن يرهقهما wa وكفرا Eh Musa Budak yang kita pulah kepala dia Tengkok tadi Kan dia turun-turun perahu tu Dan dia belah perahu Lepas tu dia jumpa budak Dia pulah kepala mati kawan tu Jadi dia kata Musa Ada pun pemuda yang kita bunuh tadi Maka kedua-dua orang tuanya orang beriman, mak mu dia mukmin. Dan kami khawatir dia akan mendorong kedua-dua orang tuanya itu kepada kesesatan dan kekufuran. Suratul Kahfi ayat 80. Maknanya fitnah anak-anak ni kadang-kadang boleh membawa kepada berubahnya watak ibu bapa. Kita warak, juruh molek-molek tiba-tiba mari anak bersifat liberal, sifat orang suka pada maksiat, jadi mak terjebak sama. Berat kita. Gitu. Ana jumpa satu kes. Tapi tuan-tuan tak tahu siapa, kita ya tahu. Orang ni orang baik, ahli masjid ahli surau. Bila kita pergi majlis kenduri anak dia, ya Allah. Macalah dia ni jahil tukir okay, kata orang Kelantan ni. Tak reti kau satu. Dengan lagunya, dengan percampurannya, dengan pakaian anak-anak balik bandar tu ke Allah, warna-warni rambut tu. Kata anak gapo ni anak Melayu ke kan anak orang putih ni weh. Allah ayuh dia mai hidup ngini pala perih-perih. Maaflah ustaz. katakanlah kalau tahu gini ama balik tak mari. Ini bukan majlis walimah yang dianjurkan oleh syarak ini majlis maksiat macam ni. Dia kata apa? Maaflah budak-budak lah ni tak ada nak tegur. Pondan ibu bapa mai ngewa anak-anak. Ini fitnah yang hidup gua. Kita sebagai bapa, mun nak majlis dak? Nah? Nak. Nak suruh aku hadir? Nak. Ni SOP majlis walimah kita. Ni dak. Ana kalau kalau pergi ke majlis orang kampung ajak kuliah ajak apa ni majlis-majlis walimah tu kalau dia mari salah aku mah tu kita boleh kesan ada something ada benda berlaku dalam rumah. Tak ada berlaku apa pondai jadi juru mekap. Tahu yang berlaku. Oh kita amaran dah kalau pondai muru mekap saya balik. Kalau beli nasi buku tengah jalan. Dia mari pergi salam mak ustaz budak-budak. Ah -budak. ha, kata budak-budak ni yalah ni. Kata pak budak ke apa? Pak budak. Pandai buat anak ya tak reti nak nak nak, nak mengurus rumah, apa ni majlis kita. Majlis rumah kita. Kita bertanggungjawab depan Allah Azza wa Jalla. Bukannya budak-budak ke siapa dak. Nak panggil juru mekap apa ni jantan mari juru mekap aku lari. Malu kau kawan-kawan. Aku tak ajak batalkan majlis ni. Ni dia dia dak sengih juga sambut juru, sambut pak mekap bukan mak mekap. Ini kita kata ni bala berlaku dalam dalam suasana yang kita duduk hari ini sangat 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 masalah. Hmm. Baik, kita pergi kepada yang kedua. Ujian yang kedua, Adakah adanya tekan hidup keluarga memaksanya melakukan pekerjaan yang haram dan syubhat. Ha, ini bahaya. Ini adalah suatu fitnah ujian yang amat berbahaya yang boleh menimpa seorang manusia maka wajib ke atasnya untuk menjaga diri dan keluarga daripada memakan rezeki yang haram yang boleh membawa mereka ke neraka hadis daripada Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yarbu lahmun nabata min suhtin illa kanat an-naru aula bihi tidak ada daging yang tumbuh daripada hasil yang haram makan raka lebih layak baginya hadis ini rawahu Tirmizi disebabkan itulah apabila Rasulullah sallallahu melihat cucunya Al Hasan bin Ali makan buah tamar tamar ni tamar sedekah tamas dia kau ni hak zakat jatuh cucu dia ambil makan baginda sallallahu alaihi wasallam korek daripada mulut cucu dia ai jangan makan sebab haram perbuatan ini ada dalam bukhari muslim maknanya nabi alul bait tidak boleh makan zakat keluarga nabi dia panggil alul bait tidak dibenarkan makan zakat tak boleh tak boleh ambil haram maka nabi suruh eh, keluarkan buah ini. Itu dia panggil penjagaan. Begitu juga apabila Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengetahui bahawa hambanya membawa kepadanya makan hasil daripada perbuatannya menilik atau menuju pada zaman jahiliah dulu beliau kata kepada hambanya jika makan ini tidak keluar dia korek-korek sampai mutah kalau tak keluar daripada perut aku ini sehingga keluar sekali dengan nyawa aku akan korek sampai dia keluar itu Sayyidina Abu Bakar jadi kita hari ini tak tahu apa anak ajak makan ayuh ni makan kedai viral dia panggil sekarang ni <tik> viral orang duk viral dalam video dalam TikTok ni no, viral kedai siapa ni Bukit Islam ah Bukit Islam apa tak apa semua tengok piyuh saja Pak Haji belakang dalam kedai tu tak ada lagu apa tak apa hati-hati kita yang hidup main kita ada kedai orang Islam yang baca bismillah baca Fatihah baca selawat mandi junub molek-molek kenapa gi duk serbu kedai orang bukan Islam ini bukan resis jangan masuk dalam tiga r Lalu ni ada mazhab baru dia panggil 3R. Ini ha, mazhab baru zaman yang Madani ni. Ha, 3R pula mari. Bukan 3R. Bukan resi. Kita sebagai orang Islam ada makanan kita yang kita boleh makan. Nah, jangan ada main-main. Ha, kalau tanya orang, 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 kesihatan. Ada ada SOP dia pula tak? Asal kau bersihat. Nah, kita ada. Kalaulah tidak halal, tidak haram pun. Tapi ada syubahatnya di situ. jadi jangan main-main. Kita hidup main pula. Kadang-kadang tekanan keluarga ni yang menyebabkan suami terpaksa pergi berhutang. Oh, jurai sebelah beli kursi baru kita nak baru juga gaya ni suaminya gaji tak besar mana bonus pun tak masuk ahlung lah jawab dia Ini ha, ni masalah maknanya ujian kita mari daripada tekanan keluarga sendiri yang menyebabkan kita terjebak dengan syubahat dengan benda yang tidak baik jangan anak-anak jangan dibawa anak ayah-ayah pergi kedai-kedai makan yang tidak yang tidak ada halal yang kita boleh pilih banyak tempat ke lain lah kalau kita duduk di Jepun duduk di mana negara-negara yang tidak ada tidak ada negara tidak ada makan orang Islam jangan yang ketiga tidak berlaku adil kepada sebahagian isteri dan anak-anak ha, ini berlaku ketidakadilan berlaku sama ada dalam pembahagian kasih sayang perhatian jawatan pekerjaan dan harta jadi anak orang itu saya kita cuah berlaku bagi dia mana apa beli berlaku kita tak tak saya buat tak tahu. Anak ni tak buat tak reti. Ha mu cari dirilah. Nah, ini dia. Rasulullah sallallahu telah melarang perkara ini memberi peringatan keras tentangnya sebagaimana yang berlaku pada seorang sahabat nama dia Bashir bin Said yang ingin memberi kebunnya kepada anak dia nama dia An-Nu'man. Nu'man, Nu'man ni anak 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 dia hari saya. Dia nak ambil kebun tamar dia nak bagi ke Nu'man. Bini kata lak aku tak akan setuju sehingga kita tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sedaklah dia tanya Nabi. Kita lah ni kita tuan-tuan qadi dah. Dia kita tanya Nabi, Nabi kata la. Bashir, anak-anak lain mau pergi ke da? dak? Dak. Mau nak pergi ke dia ni sorry. Ya, kenapa? Sayang ke dia. Nabi kata la tusyidni ala jawr, mu jangan mari jadikan aku sasi di atas perkara yang tidak baik. Mu nak baik bagi semua pada anak-anak. Tak kira hak jauh dekat. Ada hadis dalam Bukhari. Kita ni kadang-kadang tidak seimbang. Sebab anak duk jauh kita kata dia tak peduli dengan kita. Anak duduk dekat tu lah. Hak mari minyak angin. Kita pagi-pagi hari ni kita senyak-senyak tukar tanah. Senyak-senyak tukar nama. Bila mati tengok gerak semua nama dia tu belakang. Zalim. Hak jauh tak peduli kita. Kita tak tahu. Dalam undang-undang pusaka Allah Ta'ala menyebut bahawa mu tak tahu Ayuhum aqrabu lakum naf'a mutaw anak hak mana lebih manfaat pada kamu tak tahu kita hak kita nampak hidup ni ya? hak hidup, hidup beli nasi pelau duk gosok peti kita ni lah kenapa ada tapi tak, tak boleh jadi kawan ni dapat harta yang, joli dalam masa tak apa tahu jadi muflis hak duk jauh nulah pagi petang siang malam rabbil fali wali wali daya duk doa kita tak tahu sebab itulah dalam bab pusaka ni jangan kuat sebab itulah kita nasihat ke kawan-kawan kita hidup main takafu, Duk main apa nama ni Ejen-ejen duduk jual wasiat-wasiat ni hati-hatilah Jangan repuh masuk dalam bak pusaka Yang Allah sendiri bagi pusaka Dia tak suruh Nabi bagi Ini isu tak adil kepada anak-anak berlaku dalam perkara ini Yang keempat tidak sabar dan tidak tabah Apabila diuji dalam harta, isteri dan keluarga Apabila ujian ini menimpa Menimpanya Dan dia tidak cuba bersabar Dan mula kelekusan Maka dia akan kerugian di dunia Dan di akhirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada perempuan yang kematian anak supaya tabah dan bersabar. Nabi kita ada seorang makcik ni. Anak dia mati. Dia pergi kubur anak dia dia menangis, duk teriak situ. Nabi nasihat, "Ya umma, isbiri. Eh makcik, sabarlah." Dia tak paling pun tak tengok siapa dia yang cakap. Dia kata, "Ilaika anni." Bahasa Arab ni ilaika anni ni kasar ilaih anni mane berambuh lagi Apa ha, kaca aku duduk menangis ni ha nabi pergi dia marah datang orang lain eh mau tahu siapa tadi yang kau halau tadi Tak kasar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bangun selalu lari pergi cari nabi nak minta maaf dia jumpa rasulullah dia menyesal minta maaf nabi kata innamas sadru inda sadmatil ula orang panggil sabar tu ketika berlaku peristiwa itu ini kalau berlaku peristiwa, kita maki, kita supoh, kita kata macam-macam. Lepas kata urut dada. Allah, Alhamdulillah nasib baiklah aku sabar. Sabar apa, maki pahat tu je lapis langit. Maki, saya sabar lagi tu. Kalau lagi tu lah sabar, semua atas dunia orang sabar berlaku. Orang sabar ni tak. Waktu nak marah tu dia boleh sabar, dia boleh tahan diri. Kata orang kacik gigi kerak-kerak. Nah. Kata orang biar pecah di perut, jangan pecah di mulut. Dia boleh sabar, itu dia panggil orang sabar. Kalau tidak nanya kita, ini ini masalah. Baiklah. Yang kelima kita pahamilah ada tiga yang lagi. Yang kelima terlalu mengungkit mengikut kehendak. Terlalu mengikut kehendak yang melampau dan mengabaikan yang wajib. Ikut pelakon. Sebagai contoh memanjakan anak-anak dengan kemewahan harta benda. Anak nak no, apa? Nak no, handphone beli handphone, nak no, go to no, gadget beli belaka. Akhir kali budak ni jadi manja tak dia nak tegur tak boleh nak tak boleh nak nasihat Melancung sana sini. Buat pergi anak, masjid tak buat pergi. Seluruh dunia pergi belakang kena. Patuh mana dia tak pergi ambil gambar. Hei, penat. Sedangkan banyak lagi perkara wajib tidak ditunaikan, zakat tak payah. uta-uta orang tak peduli. Haji umrah tak pergi. Duk melantur seluruh dunia. Tak kena apa Mekah dengan Madinah. Nafkah yang wajib tidak diberi dan sebagainya kita mengatakan ini ujian dalam perkara buat benda yang lain yang lara tidak buat apa ni tidak buat yang diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla. Yang keenam dengan sebab anak atau keluarga menjadi seorang itu penakut atau bakhil. Nauzubillah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innal walada mabkhalatun wa majbana. Nabi kata anak-anak ini menjadikan seorang itu bakhil atau kedekut mab bakhil majmanah penakut hadis ibn majah sebagai contoh tidak mahu mengeluarkan derma atau sedekah kerana takut anak kita tak cukup makan okey kita nak buat masjid ni awak ada harta banyak bagilah sejuta dia punya aset ada 10 juta Saya tak boleh nak tangguh anak Bahin sebab semuanya anak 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 sedekah anak dia khijat dah anak dia ada ada, ada, ada rezeki sendiri dah jadi kita duk sibuk dengan anak pula dah eh benar atau hendak simpan untuk masa depan anak-anak tidak mahu keluar berjuang atau alasan anak-anak masih kecil dan akan kehilangan bapak dan sebagainya macam macam lah nah, kita nak berdakwah pun tak berani takut anak jadi yatim ini penakut nak kita tegur benda-benda mungkar tak berani takut anak kita kena pukul yang ketujuh Anak atau isteri boleh menjadi punca kepada penerhakaan dan pengabaian terhadap ibu bapa. Mereka asalnya menjaga dan memberi perhatian kepada ibu bapa. Asal orang ni belum kahwin khidmat pada mak ayah. Alhamdulillah. Lepas dia ada isteri, ada anak, ai tak apa nak mari dah rumah mak ayah. Hilang kasih sayang beralih kepada anak isteri. Tak seimbang. Kita memang kita kena kasih isteri anak-anak kita. Tapi kasih sayang bapa tak boleh putus. Macam mana boleh putus? Isteri boleh putus bila-bila. Anak tak boleh putus. Tapi ayah la, ibu tidak. Tapi sekarang ni masya-Allah, nak wish dekah ibu ibu sakit pun, nak bagi beli ubat ke ibu, tanya menteri dulu. Yang boleh beli kau. Ni, kereta tolak ke mak ni. Eh hey, tak boleh beli, kita nak beli troli ke anak. Nak kata apa? Eh hey, macam-macam. Aja je. Ramai orang ujian macam ni. Dan jangan lupa ujian anak-anak juga dengan kerenuh mak ayah juga masalah. Mak kalau dia beci kau menantu marilah cium tangan, cium, cium kaki tak boleh lah. Tapi kalau kita kata cium tangan, cium kaki pun, hmm, tak comel budak tu. Pasal budak tak jujur nyok ambil mana tahu. Walha kawai tuara Suami dia sayang tegak ke dia Lebih pada apa lagi Lebih pada, lebih pada ratu cantik sayang no. Mok tengok beci Anak menantu tak ada turut tak, tak, ada turut kereta lagi Tak ada rumah Oh Bik baru pula Eh kawan tu kerja weh. Budak perempuan tu kerja besar. Dia beli dengan duit dia tak beli dengan duit anak awak tapi Allah macam-macam ujian. Jadi sabarlah anak-anak. Anak-anak yang menghadapi ujian daripada ibu bapa perlu kesabaran lebih besar lagi. Sebab apa? Lawa derhaka. Tak lawa sakit hati. Nak lagu mana? Eh hey, Bila orang mari tanya hang ni kita termenung nak jawab. Susah. Dengan orang lain kita boleh jawab mulut. Dengan mak nak jawab ke mana? Allahul musta Allah Musta'an Allah Ta'ala bantu saudara-saudara dalam ujian ini Yang ke-8 Sibuk dalam urusan anak isteri Sehingga cuai dan lalai dalam beribadat Kepada Allah Azza wa Jalla Keadaan inilah yang sering berlaku Terhadap mereka yang terlalu asyik Dalam urusan keluarga Sehingga mengabaikan kewajipan utama Bagi setiap hamba Iaitulah beribadat kepada Allah Azza wa Jalla Jadi tanya nak pergi Nak pergi mana majik tu? Alah Isteri ngasuh anak sore rumah payah ya, pakai tak ha. cuma lon ni pula ada pula alas saya baru ni. Dia kata tak apa tak pergi masjid pun boleh tengok online ustaz mengajar. Ha lagu anak. Uji juga tu. Ujian online ni pun nyakit juga. Ha, sebab tu kita tengok hari ni kelas-kelas pengajian dulu ramai. Lon ni kurang. Alas dia duduk rumah pun boleh ngaji juga. Ujian online dia panggil. Lepas pada zaman Covid ni, kesan daripada Covid mari orang nak gi masjid pun kurang. Ha, penat tambah satu lagi lah yang kesembilan ni ujian online nama dia ujian yang fitnah ini mempunyai hikmah yang sangat besar pertamanya adalah sebagai kafarah penghapus kesalahan bagi seorang hamba ini kesan daripada ujian-ujian tadi Allah Ta'ala nak hapuskan dosa kita atau untuk mengangkat derajatnya disebab itulah setiap ujian itu mesti dihadapi dengan rasional bijaksana, sobar dan mengikut lunah-lunahnya kesalahan yang dilakukan oleh setiap manusia itu berbeza maka kafarahnya juga berbeza jika berbentuk dosa kecil akan dihapuskan dengan segala amalan baiknya seperti solat, puasa, haji, sedekah, istighfar, jalan ke masjid hilang jika dosa besar memerlukan istighfar dan taubat dengan syarat-syarat yang tertentu sebagaimana firman Allah Taala innal hasanat yuzhibnas sayiat zalika zikra lizakirin sesungguhnya Amal kebaikan itu menghapuskan keburukan yang dilakukan Inilah peringatan bagi mereka yang mengingati Allah Azza wa Jalla Jadi itu di antara sembilan perkara kita kata Saya tambahlah yang ke sembilan ni ujian apa Ujian apa kita kata tadi? Ujian di alam maya Alam maya ni pun payah juga Weh Kena ujian dia Lagi tak kata, nak, kata nak, jumpa tak boleh nak, Lagi tak boleh Sebab apa? Kita diuji dengan Dengan alam maya yang begitu Menakutkan kita para jemaah sekalian Maka satu lagi ujian yang kita bimbang Dia panggil ujian apabila kita dapat Dapat kedudukan Seorang ulama salaf tulis kata-kata salaf ni Kita bimbang hari ni Belum dapat jawatan Nampak molek ya Kerja baik Baik dengan semua orang Bila dia boleh jawatan Semua orang jadi musuh Kecuali pengikut-pengikut Kata Syekh Al-Fudail Ibn Uyad Rahimahullah Ta'ala Dia kata apa Mamin ahadin ahabbur riasah illa hasadan. Tidak ada seorang mana-mana orang yang cintakan kedudukan sebagai ketua, nak jadi ketua, nak jadi jawatan apa bab besar-besar melainkan dia akan terkena penyakit hasad. Bagha penyakit khianat. Watatabbu' uyubun naas suka mencari-cari kesalahan orang. Wa kariha an yuzkar ahadun bi khair. Dia tak suka orang puji orang lain. Kita kata ini Kata-kata fudu ini sangat benar Tepat Bila kita ada jawatan Kita tak mahu lagi Jawatan itu hilang Maka kita akan cantah semua orang Hasad kena Kawan-kawan kita sendiri pun kita lanyak nah, Mencari kesalahan orang untuk dipenjarakan Untuk didakwa Untuk macam-macam Kita kata inilah Penyakit-penyakit yang cukup berbahaya Jadi para jemaah sekalian Mudah-mudahan penyakit ini Penyakit apa Ujian keluarga Ujian kedudukan Ujian harta kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita Nasalullah al-afwa wal-afiyah Kita minta dengan Allah Ta'ala Dengan namanya yang maha indah Dengan sifatnya yang maha tinggi Supaya Allah selamatkan kita daripada penyakit-penyakit yang tersebut Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala ahli wa sabi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin